Alright, so welcome to my video. So in today's video, kita akan tengok dekat this particular problem right here, which is the deflection at the center. Ni is basically just one of the questions of partial differentiation, which is that chapter 3. So for those yang tak sure macam mana nak solve, so this video is actually will be the one that to provide you with a proper solution on how to solve this particular problem. So without further ado, let's get right into it. So the deflection, okay, so question states yang the deflection y at the center of a circular plate suspended at the edge and uniformly loaded is given by this equation. So okay, first kali kita tulis equation dia. Y is equivalent to k w d to the power of 4 divided by t cube, where w, okay, w total load ni unknown, t is for thickness unknown, and k is a constant. Constant ni maksudnya nombor lah. She's a whole number, which it can be anything. It can be either 2, 8 ke 9 ke whatever lah. So this is a number. K is a constant, so it's not an unknown. Okay, dia bukan unknown, maknanya dia bukan variable. So variable kita ada 3 je, which is W, D and T. Okay, kenapa penting nak tahu tu? Sebab K, kalau dia cakap K tu constant, then kita tak payah nak differentiate. So that's why we have to actually pay attention to the details of the questions. Okay, sekarang let's take a look. Lepas tu dia cakap calculate the approximate percentage change in Y. So the approximate percentage, okay, dia simbol macam cacing ni nama dia adalah small increment. Dia just basically a small increment. Dia translate to small increment lah. Small increment ni maksudnya dia macam a minute changes, small changes. Small increment ataupun kita boleh panggil sebagai small changes. So perubahan yang sikit-sikit, perubahan yang sedikit. So tu maksud je yang cacing ni. Yang simbol ni maksudnya small increment ataupun increment. Tapi bila dia cakap calculate the approximate percentage change in Y, so maksudnya dia nak the small increment of Y. Okay, dia nak tahu small increment of Y apa when if W is increased by 4%. If W is increased by 4%. So if W is increased by 4%, maknanya ada small changes kan. So maksudnya adalah dia bagi kita small increment of W, which is sekali 4%. 4%, so 4 over 100 lah. Which means that kalau kita potong 1, 2, we get 0.04. Okay, it's always important, sentiasa penting untuk korang tukar daripada percentage kepada whole number, sebab nak make it easier in the calculation later on. Nanti senang. Kalau korang tak tukar, the value might differ, so dia boleh jadi salah lah. Okay, betul cakap apa lagi? So if W is increased by 4%, okay, so settle. So D is decreased by 5%. So D is decreased by, so decrease maknanya negative. Decreased by 5%. Okay, 5% maknanya 5 over 100 lah. Okay, 5% means 5 over 100. So balik semula betul, 1, 2, 1, 2. So negative 0.05. Okay, that will be the small increment of D. Betul lagi satu dia cakap, okay, betul dia cakap T is increased by 2%. T is increased by 2%, maknanya a small increment of T. Dia cakap by 2% and increase kan. Dia cakap increase, maknanya positif lah. Kalau increase maknanya positif by 2%. 2 out of 100. So 1, 2. 1, 2. So we get 0.02. Okay, so these are the small increment of W, D and T respectively. Ni W, ni dia punya increment. D, ni dia punya increment. T, this is the small increment. Okay. And then dia cakap apa tadi? Calculate dia nak small increment of Y. Okay, by default, kalau nak dia punya formula dia adalah small increment, dia punya formula would be ni SY kan. This is not S, sorry. This is a small increment of Y. Small increment of Y is equivalent to
y equivalent to kwd to the power 4 divided by t cube. So the small increment of y would be dia delta. Yeah, delta lah. Ni ambil ni dia punya equation dia. Ni this is the main equation. So ambil delta y divided by delta. The first variable kita adalah w. Ni first unknown kita punya first. Ni k tak payah sebab k constant tadi kan. So kita ambil w as our first variable. So w. And then we multiply it with the small increment. Kalau sini, ni maksudnya delta y over delta w maksudnya dalam equation y. Dalam equation y, delta w maksudnya we differentiate with respect to w. So in equation y, we differentiate with respect to w. Ataupun dalam bahasa Melayu dia, dalam equation y, kita differentiate w. Okay, ni dia punya bahasa yang you kena tahu. And then you multiply it with kalau sini w, kalau you differentiate w kat sini, so the increment, the small increment kat sini pun kena w. Macam tu. This is the formula. This is the formula. And then plus with delta y, ataupun maksudnya ni adalah in equation y, dalam equation y, kita differentiate d. Kita differentiate d. And kita multiply with the small increment of d. Small increment of d. Ataupun perubahan sedikit dalam d. Macam tu lah. Small increment lah. Maknanya kenaikan ataupun penurunan sedikit d. And then we'll plus with lagi satu sebab dia ada 3 variable. Kalau ada 3 variable, maknanya you kena buat ni 3 kali untuk each variable. So kalau ada 4 variable, then you will need to actually do it 4 times. So delta y divided with ni w d, ni t lah. So delta t, and then delta t we multiply it with the small increment of t. So this is the formula. Ni kena pakai, ni memang formula dia. Memang tak boleh lari. Ni memang perlukan formula dia. Okay, so dalam formula ni, kita nak kena, okay, kita macam dia cakap tadi, dia dah bagi small increment of w, dah bagi small increment of d pun dia dah bagi, small increment of t pun dia dah bagi. The problem here is kita nak cari dia punya ni, delta y over delta w. So, nak cari delta y over delta w, first kali kita kena tengok dia punya main equation. This is the main equation lah. So, salin balik main equation tu. Y is equivalent to k w d to the power 4 divided by t cube. T cube, betul tak? Y equivalent to kwd4 divided by t cube. Okay, betul. So this is the main equation. So in order for us, kalau kita nak dapatkan apa tu, delta y over delta w, okay, delta y over delta w, senang je, ambil equation y and then kita differentiate with respect to w. Itu sahaja. That's the only thing that you need to do. Nampak w, kita differentiate. Okay, w differentiate dapat 1. Okay, and then d. Okay, yang lain semua biar constant lah. Okay, and our result would be k d to the power 4 divided with t cube. Ni. So ni adalah delta w over delta y. Senang je. And then kita nak cari apa lagi next is delta y over delta d. Delta y over delta d maksudnya senang je. Delta y over delta d maksudnya adalah in equation y kita differentiate with respect to d. Itu saja. Maknanya dalam ataupun dalam bahasa Melayu, dalam equation y kita hanya differentiate d sahaja. That's all. So tengok balik apa kwd4 kan. kwd to the power 4 divided by t cube. Okay, so kita differentiate with respect to d. Maknanya kita differentiate d je. So k tulis balik w, and then d 04 differentiate what?
4D cube divided with T cube. Okay. Okay, lepas tu susun lah. So dapatlah 4kW D 4kW to D cube divided with T cube. Okay, dah. Okay, sekarang kita dah dapat delta Y over delta W, delta Y over delta D. Sekarang lagi apa lagi kita perlu kan? Kita perlukan last sekali komponen kita adalah delta Y over delta T. Okay, delta Y over delta T pun senang je lah buat benda yang sama. Buat benda yang sama je. Delta Y over delta T. Buat benda yang sama, okay. KWD4. KWD4 KW4 over T cube over T cube. Okay. So kita differentiate with respect to T. Tapi T ada kat bawah. So bila T tu ada kat bawah, bila T tu jadi dia punya denominator, dia nampak ni. Bila T jadi denominator, bahaya sikit. First kali kita tak boleh terus differentiate. Kita kena differentiate. Kita kena tukar pada index form dulu. KW D4 and then T sebab dekat bawah, so negatif 3. Macam tu. Kita kena tukar pada index form. Lepas tukar pada index form, baru kita boleh differentiate lah. Differentiate with respect to T. Ataupun kita differentiate T. Dalam equation Y, kita differentiate T. Okay, so kita differentiate lah. Yang lain jadi constant. So salin balik. KWD kosong 4. Okay. Ni kurungan. Okay. Negatif 3. So ni differentiate dapat negatif 3. T. Negatif 4. Sebab negatif 3 tolak 1 dapat negatif 4 lah. Okay. So, and then kita rearrange. Dapat negatif 3. K. W. D. Kuasa 4. And then T. Kuasa negatif 4. Dan ni pun nanti kita kena tulis balik. Macam ni. Negatif 3 KW D to the power 4 divided with T to the power 4. So negative 3 KWD to the power 4 divided by T to the power 4. So ini adalah kita punya apa tu, delta Y over delta T. Okay, sekejap kita zoom out sikit. Okay, so dari sini kita dah boleh masuk dalam equation tu lah, sebab kita dah ada dia punya semua komponen dia. Semua komponen dia kita dah ada, so kita boleh cantumkan. Kita boleh substitute dalam equation. So the small increment of Y is equivalent to delta Y over delta W apa? Delta Y over delta W is, ni benda lah ni kan, KD4 over, sekejap. Okay, small increment of Y is equivalent to delta Y over delta W. Inilah delta Y over delta W. KD4 over T cube. KD4 over T cube. And then we'll multiply it with a small increment of W. Small increment of W is 0.04. Ataupun kita boleh tulis 0.04 ataupun kalau tekan calculator. And tekan calculator, jadikan the fraction, nanti dah akan jadi 1 over 25. 1 over 25. Okay. And then ikut balik formula, cakap plus dengan delta Y over delta D kan. So delta Y over delta D is, tengok balik, ambil ni, salin balik. Apa tu? 4kWd cube. 4kW D cube over T cube. KW 4kWd cube. 4kWd cube over T cube. And then kita multiply with delta D. Delta D, which is this one lah. So dia negatif so letak dulu negatif awal-awal. And then 0.05 tu kita convert, kalau kita tekan calculator and kita convert jadi fraction, dia akan jadi 1 over 20 lah. 1 over 20. Okay.
And then with plus dengan apa seterusnya, ni delta y over delta t. Delta y over delta t ni apa benda ni kan, ambil ni salin balik, negative apa, negative 3 kwd to the power 4, negative 3 kwd to the power 4 divided with negative 3 kW4 divided with t to the power 4, t to the power 4, betul? Negative 3 kWd to the power 4 divided by t to the power 4. Okay, betul. And then we multiply it with delta t. Delta t is 0.02, ataupun kalau kita tukar pada fraction dia akan jadi 1/50. 1/50, 50, 1/50. Okay. So daripada sini we have to take note tau. Okay, memang betul dia cakap kat sini, this is a tricky part yang ramai orang buat salah. So kita kena faham yang sebenar sebelum kita proceed pada calculation. Bagi kita dah ada semua komponen. Sekarang sebelum kita proceed pada calculation, kita kena faham satu konsep. Sebenarnya increment yang dia bagi kita ni 0.04, sebenarnya dia bukannya, memang betul small increment of W is equivalent to 0.04, tapi ni maksud sebenar dia adalah, maksud sebenarnya adalah 4% daripada 4% from W. Gitu. So maksudnya bila dia 4% daripada W, dia bukannya 0.04. Tak. Dia 0.04 darab dengan W. Sebab dia 4% daripada W. So sebab tu kita kena darab dengan W kat sini. So dia akan jadi 0.04 W. Sebab tu adanya W. So it's not a mistake, it's actually betul lah. Dia sebenarnya dalam nota tu bukan mistake, dia memang betul lah maknanya. So macam ni 5% and 5%, so negative 5% from D. So bila kita translate, kita sepatutnya akan translate negative 0.05 and then kita kena letak D, kena letak unknown sekali. So sebab tu dekat sini nanti ada unknown. Dekat dalam increment ni ada unknown. Yang 4% tadi W kan. So ni akan jadi W. Yang ni pula T kan. T dia akan jadi ni D. Kan. D. So D dia akan jadi D kat sini. Kena darab dengan D. Okay. Yang ni pula dia akan jadi T. Macam tu lah. Okay. Sebab ada 1/25 darab dengan W, dapatlah W over 25. Macam ni, negative 1/20 darab dengan D, dapatlah negative D over 20. Macam ni pula 1/50 darab dengan T, dapatlah T over 50. Sebab tu adanya unknown kat atas tu. Okay. Sekarang baru kita boleh calculate. So yang unknown kita keluarkan. Kalau ada nombor, okay, yang penting unknown kita keluarkan dulu daripada sini, kita pisahkan antara nombor dengan unknown. So K D to the power 4, W ni bawa keluar dapat W lah over T cube. So dalam tinggal 1/25. KD to the power 4 ni bawa W bawa keluar divided by T cube, and then 1/25 lah tinggal dalam. Okay, plus KD yang ada D kita kena bawa keluar. So 4 KW D, KD cube, kalau darab dengan lagi satu D dapat D kuasa 4 bagi dengan
T cube. Okay, dan kita akan dapat negative 1 over 20. Okay, plus with, okay, kalau macam ni, T kena bawa keluar, so negative 3 K W D to the power of 4 and then T bawa keluar kan, T bawa keluar letak sini lah, T bawa keluar, okay, ni T, okay, so dalam dia akan jadi 1 over 50, dia akan jadi macam ni, okay, dia akan jadi macam ni, T bawa keluar, so nanti dia kat sini akan jadi 1 over 50. Okay, so sekarang K D to the power of 4 W over T cube, okay, ni 1 over 25, okay, plus with, okay, ni ada nombor kan, nampak tak ada nombor dalam ni, nombor kat dalam ni kena bawa masuk dalam, so K W D to the power of 4 divided by T cube, okay, KWD to the power of 4 divided by T cube, so 4 bawa masuk dalam, dah akan dapat negatif, okay, 4 over 20, okay, bawa masuk dalam, ni bawa ke sini lah, maknanya ni 4/1 darab dengan negatif 1/20, dapat negatif 4/20, okay, so plus with, okay, negatif 3 bawa pergi sini, so nanti dia akan dapat K W D to the power of 4 over, ni T boleh potong, so bawah T jadi T cube lah, T cube, so negatif 3 bawa ke sini dapat negatif 3/50, okay, negatif 3/50, sebab negatif 3 darab dengan 1/50 dapat negatif 3/50, okay, sekarang ni kalau kita tengok betul-betul, kita boleh nampak pattern. Kat sini ada K, kat sini ada K, kat sini ada K. Kat sini ada W, kat sini ada W, kat sini ada W. Kat sini ada D04, kat sini ada D04, kat sini ada D04. Kat sini ada T cube, ada T cube, ada T cube. So kita extract. Kita factorkan dia, keluarkan dia. Kita extract dia macam ni. Kita keluarkan dia. Jadikan dia macam ni. Sebab dia ada common factor kan. Dia ada common factor. Ni sama, ni sama, ni sama. So, ni dengan ni kita keluarkan dia. So, nanti kita keluar letak sini. So, yang ni je yang kat dalam. Yang nombor je kat dalam. So, 1/25. Ni tolak dengan 40. Okay. 40 tolak dengan 3/50. Okay. Okay, salin balik lah. KT4W divided by T cube. Okay, ni tekan calculator nanti dapat. So it should be 1/25 minus 4/20 minus 3/50. So jawapan dia would be negative 11/50. Okay. Tapi tak habis lagi sebab dia nak dalam percentage. Dia nak dalam percentage, ingat. Dia nak dalam percentage. Ni salin balik unknown ni. Salin balik, okay. Dia nak dalam percentage. So maknanya kita kena tukar pada persen. So 50 kan. 50 berapa nak jadikan dia 100. So dah ada 2. So ni pun dah ada 2. Kita jadikan dia 100. Okay, D4W over T cube dapat negatif 22/100. So sebab itulah kita cakap yang the rate of change of Y is negative 22%. So maksudnya dia adalah, so the rate of change of Y is decreasing at negative 22%. So that's how we come to this conclusion. Macam tu kita dapatkan jawapan ni. That's how we came to this conclusion and that's how we solve the problem lah.